Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hi guys. Okay, hari ni nak review satu barang baru order. Okay, barang dia ni dia. Baru sampai tadi. Nampak? Baru sampai tadi. Apa barang dia? Okay, check it out. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ni saya punya ni mixing console ni dia ada problem sikit. Bila on dia off. On nama dia shut down sendiri. Lepas tu dia on balik. Dia on off ni. Saya tak tahu apa problem dia. So malas nak layan. So saya order ni. Dia ni apa dia? Phantom power. Okay. Phantom power yang duk cakap sebelum video sebelum ni kan. Sebab kita nak guna mic ni. So kalau tak ada phantom power dia tak akan kuat. Jadi kita tengok macam mana. Okay guys, check it out. Okay, jom kita buka. Oh lupa sebelum tu saya beli kat mana? Beli dekat ni ni Enterprise. Okay. Okey, ini dia. Inilah phantom power. Okey, phantom power. Okey, dia bagi sekali kabel male female. Dia bagi dengan adapter. Okey, ini dia punya instruction. So turn off switch, the power switch on the light. Okay, simple saja dia punya penggunaan dia. Okay. Sekarang ni suara ni daripada mic, bukan daripada mic condenser. So kita cuba Cuba. Okay, ini Condensor Mic. Kita ambil wire XLR. Okay, ini female, ini male. Okay, so masukkan ke sini. Lepas tu kabel ni kita masukkan ke sini. So ini nanti kita masuk ke handphone. Okay, kita dah masukkan plug. So on. Okay, mana power? Elok. Okay, so kita test macam mana suara daripada phantom power, daripada condenser mic ke phantom power dan terus ke handphone. Okay, sekarang ni suara daripada handphone. Testing 1 2 3. Suara dari handphone 1 2 3. Testing 1 2 3. Ujian suara dari condenser mic dan phantom power. Testing 1 2 3. Suara daripada condenser mic dan phantom power. Testing 1 2 3. Suara daripada condenser mic dan phantom power. Testing ujian suara daripada earphone. Testing suara daripada earphone. Testing 1 2 3. Ujian suara daripada clip mic. Okay, so harap video ni dapat membantu anda lah untuk membeli mikrofon BM800 ataupun condenser mic yang lain. Kalau beli condenser saja takkan kuat kan bunyi dia. So harap membantu video ni.
So, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe.